Red. Yellow. Green. Orange. Blue. Pink. White. Red. Pink. Blue. Yellow. Green. Orange. Pink. Black. Green. Purple. White. Blue. Yellow. Red. Pink. Green. Purple. Purple. Blue. Yellow. Red. White. Orange.
yellow, red, blue. Yellow. Red. Blue. Green. Yellow. Brown. Red. Yellow. Blue. Yellow. Orange. Red. Orange. Purple. Blue. Yellow. Red. Yellow. Purple. Pink. Orange. Yellow. Green. Purple. Orange. Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Purple. Pink. Pink. Purple. Blue. Green. Yellow. Orange. Red. Red. Yellow. Green. Purple. Brown. Red.
black. Gray. White.